apple jatuhkan newton hmm. tu kan. Uh, ah masa bila apple jatuh bukan dulu yang di bukan buah kelapa. Uh, so, ada orang kata bahawa fizik moden sekarang ni macam ajaran sesat. Ah <laughs> uh, dia kata macam they are going gone astray, astray lah, macam sesat sebab dia kata bahawa sekarang ni timbul teori-teori macam multiverse. Hmm, so, itu yang Einstein kata apa? Tuhan tak bermain dadu eh. Itu ke? Ya, dan Tuhan tak bermain dadu itu adalah hmm. uh, interpretasi Einstein kepada takkan Tuhan buat benda tetapi dia tak stern. Bila kita sebut pasal genius ataupun manusia yang pandai inteleknya luar biasa, memang seluruh dunia ada satu bayangan manusia iaitu seseorang satu susuk tubuh dalam sejarah yang dipanggil Einstein ataupun Einstein tu eh doktor eh Einstein. Einstein. Jadi Einstein ni dia sangat-sangat legenda dan dia telah membuat revolusi dalam sains dan dia dianggap sebagai seorang yang telah mengubah keseluruhan fahaman manusia terhadap realiti ilmu dan sebagainya memang sangat-sangat hebat Einstein ni masih lagi disebut-sebut sampai sekarang dan idea-idea Einstein sebenarnya mendapat respon balas daripada seluruh dunia daripada tokoh-tokoh pemikir daripada macam-macam tamadun dan bangsa tapi yang menariknya Bangsa kita sendiri dan di tanah air kita sendiri ni Malaysia ada seorang profesor, profesor Melayu yang bila menelaah mengkaji tentang idea kehebatan kepandaian Einstein ni, beliau membantah. Jadi dalam podcast kali ini iaitu podcast ajar kita nak menceritakan tentang idea profesor Melayu yang membantah Einstein ini dan kita membawakan khas kepada anda a uh, anak murid lah boleh kata eh boleh kata anak boleh kata anak murid, boleh kata, hmm. anak murid kepada profesor tersebut sebenarnya profesor tu kita dah jemput dah lah kita dah jemput dah berpodcast dengan kita tapi kali ini kali ini kita jemput anak muridnya untuk cerita apa sebenarnya idea profesor Melayu ini. Jadi sebelum itu, kami nak ucapkan terima kasih banyak kepada Kantan Business Center kerana menajalah dan memberikan uh, kiranya ruangan podcast yang sangat-sangat cantik ni. Jadi kalau anda nak uh, nak ada studio, nak sewa studio, nak dapatkan macam-macam digital solution, uh, boleh dapatkan servis daripada Kantan Business Center ini. Tapi kita uh, nak memperkenalkan, sedikilah doktor eh. Ini mungkin sangat-sangat ringkas kot perkenalannya. Nah, ya. Kita memperkenalkan orang yang akan memperkenalkan profesor. Okey. Uh, kita bawakan kepada anda Dr. Alino Abdul Kadir yang merupakan presiden Persatuan Pendidikan Falsafah dan Pemikiran Malaysia. Um, dan beliau merupakan PhD graduan PhD matematik topologi betul yeah. doktor eh. Yeah. Rasanya antara subjek matematik yang mungkin paling susah paling sakit kepala <laughs> ke. paling abstrak <laughs> apa pun saya buka lah dia punya orang yang borak pasal topologi apa benda aku lah, nak bincang <laughs> ni dan doktor doktor sangat-sangat bergelumang ataupun merupakan bidang doktor untuk cerita tentang falsafah sains falsafah fizik jadi mungkin Berbincangan kali ini dia sangat-sangat deep akan pergi mendalam lah kuantum lah apa lah tapi insyaallah sangat-sangat menarik untuk kita bincangkan. Jadi Dr. Uh, Dr. Alino, eh. Ya. Um, mungkin boleh berikan sedikit lah sedikit latar belakang ataupun perkenalan kita lah kepada uh, isu ni ataupun topik ni iaitu ada seorang profesor Melayu yang kita pasti sangat-sangat hebat pemikirannya dan dia membantah Einstein macam what? Bantah Einstein ha, Dia betul macam Orang yang paling pandai tu ha, Kenapa Kenapa Maksudnya mungkinlah Mungkin latar belakang sedikit uh, Belajar di bawah Profesor tersebut Dan gagasan idea Yang dibawa Yang dibawa oleh profesor yang mungkin disebut akan disebut namanya akan di akan dibentang akan diekspos oleh doktor siapa sebenarnya yeah, yeah, gerangan yeah. profesor tersebut okey terima kasih uh, ajar <coughs> jadi profesor yang kita maksudkan itu adalah profesor Syahri Muhammad Zain anak Melayu pertama yang dapat PhD dalam bidang matematik uh, dan disebut tadi bahawa uh, profesor Melayu yang membantah Einstein Uh, saya berkenalan dengan Prof Syahri ini waktu saya ambil subjek uh, Fasafah -fasa Sains pada tahun 1990 Masa itu ta saya tahun 3 dan saya belajar di Jabatan Matematik UKM Prof Syahri masa itu adalah Timbalan Naib Chancellor UKM Dia mengajar uh, subjek Fasafah -fasa Sains Dan di dalam subjek ini, 1990 itu 32, 33 tahun yang lepas lah subjek falsafah sains ni akan meneroka kepada bidang sains dan juga falsafahnya. Jadi dia bukan bidang sains. Kalau bidang sains maksudnya material dia itu. Kalau kita belajar gerakkan, ada benda bergerak dan uh, kita sukat tu gerakkan. Tapi kalau kita tanya soalan kenapa benda ni tidak mau bergerak selepas kita bagi daya kepadanya, itu falsafah. Dia tidak hmm. masuk kepada sains. Dia lebih deep daripada sains lah. Jadi, kita akan belajar berkenaan logik, mantik. Kita belajar tentang epistemologi. Kita belajar tentang metafizik. Kita belajar tentang teori. Dan kemudian, kita lihat implikasi-implikasi dalam bidang sains, matematik, kimia, komputer sains. Contoh yang dalam komputer sains lah, saya beritahu. Uh, di antara masalah yang paling besar sekarang ni, bolehkah mesin berfikir? Itu masalah falsafah. Ya, itu bukan ya. masalah computer science. Ha? Bolehkah mesin berfikir? Orang yang pertama kali menggerakkan mesin ni adalah Turing. Alan Turing, 1910. Tapi kalau kita lihat idea dia sekarang, dia akan mengarah kepada mesin yang boleh bergerak, berfikir sama seperti manusia. Yang hmm. dalam filem-filem tu lah. Doraemon. Uh, bukan. Uh, filem Doraemon uh, boleh juga. Tapi yang filem, itu Jepun mengajar anak-anak dia orang tentang tentang mesin hmm. tapi hmm. dalam terminator something macam okay. lah tu okey jadi profesor ini sebenarnya sebelum saya berkenalan dengan dia dia adalah uh, mendapat PhD dalam bidang mekanik kuantum dari Latrobe University hmm. 1974 itu yang yang paling awal di Malaysia dapat PhD lah dalam matematik bachelor science dia dari Latrobe juga saya rasa 1971 di bawah Colombo plan dia adalah kumpulan pertama anak Melayu yang dihantar belajar di luar negara dalam bidang sains. Okay? Dan dia adalah kumpulan yang pertama anak Melayu, tak salah saya, dia kata dulu ada 70-80 yang um, berada pada batch pertama metrikulasi sains di Alam Syah, sekolah Alam Syah di Ceras. Okay? Nah, tapi menarik, satu perkara yang menarik, semua anak Melayu ini adalah dari aliran sastra. Nah. sebab aliran Melayu dalam bidang sains tak ada masa tu oh. mana-mana. Jadi mereka ni dikumpulkan uh, Saya ingat selepas uh, 1969 kan ada program untuk menghantar anak Melayu hmm. dalam bidang sains, ekonomi dan lain-lain kan. Jadi mereka ni di antara program-program itulah. Lebih awal lagi pun 1965 a uh, 67 macam itulah. Jadi orang yang berpendidikan, pelajar-pelajar yang ...berpendidikan sastra seluruh Malaysia... ...dikumpulkan untuk belajar sains. <laughs> okay. Math, Fizik, Kimia, Biologi, Bahasa Inggeris. Saya, saya dari matrikulasi tahun uh, 1988. Saya tahulah. Math, Fizik, Kimia, Biologi, Bahasa Inggeris. Masuk pukul tujuh setengah. Keluar pukul empat setengah petang. Hmm. <laughs> satu hari, satu bab. Dia longgar sikit pada IB lah. Di matrikulasi memang kita... Setahun kena habiskan Dua tahun punya syllabus Macam itulah Jadi kalau kita masuk Hari pertama tu Katakan bab satu Kita termanggu-manggu je Dia kata ni form 5 punya ulang ulangan Tapi Apa benda dia cakap Tak faham <laughs> Jadi balik kena Jadi Dekat sekolah tak belajar lah Bukan yeah. Matematik dan sains yang kita belajar di sekolah itu Kalau kita masuk matrikulasi Penegasan dia lain okay. Subjek sama Tapi penegasan dia lain lebih susah lah. Benda ni lebih kurang sama aja, tapi lebih susah sedikit lah. Jadi bayangkan orang yang berpendidikan paling tinggi pun matematik biasa dan sains. Tidak ada fizik, kimia, biologi dan tidak ada matematik yang tinggi-tinggi masuk dalam aliran sains. Saya ada tanya banyak kawan profesor yang satu kelas dengan dia. Dia orang cakap macam ni pada saya lah. Alino dia kata. Aku dulu ada yang buat PhD kat department saya lah. Aku dulu masa aku belajar matrikulasi, apa-apa hal prinsip aku mudah je Apa-apa hal tanya Syahri Apa-apa hal Apa-apa <laughs> <laughs> hal tanya Syahri Syahri akan jawab Dia kata dia akan jawab Semua benda dia jawab ha, Dia the best student lah tu sebab masa dia buat degree tu Dia dapat first class Dan jam terus buat PhD lah Dia tak masuk Buat master pasal tu ha, Jadi Saya ada simpan nota-nota kuliah dia Masa dia undergrad Sebab masa dia keluar daripada UKM tu Masa isu PPSMI tu Dia dibuang dari UKM Kontrak dia ditamatkan jadi uh, apa ni pekerja yang melupuskan sampah tu pergi letak uh, nota-nota kuliah dia di tong sampah lah. Jadi oh. saya ambil, saya ada bawa balik ke rumah lah. cuma saya tidak ada belum belum mampu untuk buat macam mana nak simpan benda ini. Itu saya belum mampu buat lah. Okay. Ada dah saya dah buat gerakan, tapi hmm. biasalah anak-anak murid ni selalunya kita tergiang-giang ya apa yang perlu cari buat apa perlu cari buat jadi kita tak buat Okay, untuk menyimpan nota kuliah dia, tesis, PhD dia, digital kan apa semua ni memang telah dirancang. Tapi tidak dilakukan lagilah. Dia ada melibatkan kos yang agak tinggi lah. Saya pernah hantar surat ke semua departemen yang berkait dengan Prof Syarif. Mereka setuju tetapi mereka pun rasa bahawa uh, belum masanya lah. Memang di Malaysia ni agak susah sikit. Itu sebab hmm. kita akan dapati uh, zakbar. Ya, betul. Okay. Kalau you pergi kat teratak zakbar dekat Kuala Pilah tu dekat dekat hmm, uh, batu kiki batu kiki jambatan bawsi tu kalau pergi kat situ you akan dapati manuskrip manuskrip zakbar ni mungkin masa you buka tu nampak lipas lipas tengah makan okey ini zakbar ni okay penghargaan kita tak yang besar, tak besar tak. kepada pendeta zakbar ni tapi bahannya tidak disimpan ini ini satu perkara yang saya rasa kita sebagai masyarakat yang terdidik di Malaysia ni boleh cuba ubah lah. Mungkin okay, saya nak tambah juga lah. Maksudnya bukan setakat tulisan. Malah um, rakaman pun kita sangat-sangat ya, susah, susah nak jumpa lah. Jumpalah. Sedangkan kita ada maksudnya hazanah intelektual yang sangat-sangat ya. perlulah maksud tanggungjawab masyarakat untuk kita lagi ketengahkan ya yeah, betul hmm. so Susah juga nak jumpa Pernambungan takat tulisan Rakaman pun Susah Jadi yeah. sekarang lah Maksudnya waktu untuk kita Betul-betul yeah. ke tengah kan yeah. Kita sedar Kita sedarkan masyarakat Untuk mengumpul Sekurang-kurangnya Dari keluarga Dan keluarga besar dia kan Ada surat menyurat Dia ke gambar-gambar Atau video-video Dikumpulkan Dan kemudian kita susun Dan kita tengok Dia punya Timeline itu di mana di mana kalau itu ada memang kesan saya selalunya begitulah saya kata kumpulkan surat-surat nota-nota kuliah petikan akhbar rakaman temu bual radio temu bual TV apa ni temu bual akhbar tulisan-tulisan yang diterbitkan seperti ini yang tidak diterbitkan tetapi disimpan dalam fail dan bermacam-macam lagi lah sebenarnya yang yang perlu disimpan baru kita boleh rasa bahawa orang yang kita bincangkan itu legasinya ada pada kita itu. Nah, saya buat sikit lah saya ada saya ada bagi pada perpustakaan Selangor lebih kurang 30 tulisan tulisan uh, Prof Syarilah kopi uh, yang lain lah ini yang saya punya kopi lah Dia ada 30 uh, Banyak banyaklah dan dalam banyak bidang bukan-bukan okay, mm -hmm. satu bidang. Okay, terima kasih. Okay, um, Jadi mungkin kita nak berbicara lah masalah hard stuff dia. Hmm. Uh, so itu sedikit latar belakang. Okay, Einstein versus Prof Sahari Syahari lah. Oh, <laughs> so okay, yeah, okay, kita okay. pertemukan direct. Jadi um, tak tahulah uh, ramai antara kita yang kenal ke tak maksudnya uh, se apa sebenarnya yang Einstein ni dia gagaskan biasanya kalau masyarakat kita itulah dengar oi orang pandai orang pandai macam oh dia pandai dia pandai hmm. so kita macam letak dia macam satu apa nama almari kaca kan ok hmm. ni orang pandai apa benda yang dia pandai tak tahu maksudnya hmm. so, kita tak bincangkan sangat tentang idea dia jadi mungkin kalau kita boleh ring, uh, apa nama sikit antara benda yang Einstein ni dia buat yang power sangat yang lain macam sangat adalah dia cerita bahawa ni saya sebut lah kalau salah mungkin doktor boleh betul kan adalah ruang dan masa maksudnya ruang dan masa ini adalah satu yang dia boleh melengkuk lah apalah lepas tu masa ini dimensi keempat dia ada apa general relativity dengan dia ada special relativity mm -hmm. lah Uh, Kenisbian eh Nama dia ya, nama, -nama, nama Melayu dia, dia Kenisbian. Kenisbian Jadi bila saya baca Sebenarnya bila saya baca Buku-buku fizik Melayu Saya lagi pening Daripada saya baca Buku-buku fizik Inggeris Sebab PPSMI Jadi bila Apa nama hmm. Dilatih untuk baca Buku apa nama Sains ni Dalam bahasa Inggeris Bila kita baca Bahasa Melayu <laughs> ya, dia Jadi like. so, kita kena terjemahkan Daripada yeah. Melayu Kepada Inggeris baru nak faham yeah. Apa benda Dan Einstein juga Famous dengan E equals to MC square Contohnya dia kata bahawa jisim ini jisim kita kita penama tubuh badan kita sebenarnya semua ni adalah bom <laughs> betul doktor kan Sebenarnya so, <laughs> kita semua kita semua kita boleh uh, meletup dan kita boleh digunakan sebagai apa nama bom nuklear ba lah bah bahan ledakan <laughs> bahan ledakan maksudnya kita setiap jisim botol ni kita boleh jadikan sebagai letupan sebab uh, setiap jisim adalah tenaga contohnya hmm. dan beberapa lagilah gagasan idea Einstein ni dan nampaknya Profesor Syahari tak bersetuju dan mungkin kurang selesa lah dengan idea-idea yang dikemukakan oleh Einstein uh, bahagian yang mana yang Prof tak setuju dan kenapa Okey. Terima kasih. Uh, sebenarnya Einstein ini, walaupun nama ini dijulang-julang, tapi itu sebenarnya yang Prof dia kata faktur Yahudi. Okey, faktur Yahudi. Perkara yang pertama yang perlu dilihat pada Einstein adalah isterinya. Okey, kalau kita tengok siapa isterinya, kita akan tahu siapa Einstein. Isterinya bernama Mileva uh, adalah uh, kawan... ...perempuan dia masa dia buat pra-universiti. Mm -hmm. Einstein buat pra-universiti dalam bidang matematik. Isteri, no, no. Bidang fizik, isterinya buat pra-metoklasi... Uh, ...atau pra-universiti dalam bidang fizik. Uh, matematik. Isterinya gagal tahun yang pertama. Lepas tu repeat pada tahun yang kedua. Baru lulus. Tapi Einstein sudah lulus pada tahun yang pertama lagi. Mm -hmm. Jadi, mereka berkahwin. Orang cakap bahawa... ...mereka pun tidak tahu kenapa Einstein berminat dengan Mileva... Mileva bukanlah seorang wanita yang dianggap cantik masa di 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 di, di universitilah, hmm. ha, tapi tak apalah itu isu yang lain. Tapi mereka berkahwin dan banyak daripada perkara-perkara uh, yang Einstein belajar dan Einstein hasilkan adalah fakta-fakta uh, yang dibetulkan oleh Mileva dari segi matematik. Hmm. Jadi itu latar belakang. Jadi latar belakang itu ditafsirkan sebagai Einstein tidak memiliki keupayaan matematik yang agak baik. Maksudnya dia tidak tahu uh, ini rambang lah. Uh, kalau satu-satu formula itu ditulis, tapi formula ini berada pada ruang yang mana. Uh, dia, dia, dia tidak boleh bayangkan begitu. Okay ya macam kalau kita ada gerakan dan kemudian ada pecutan jadi gerakan tadi di mana pecutan tu di mana dia tidak boleh bayangkan secara matematik orang fizik memang kebanyakannya tidak tidak memiliki keupayaan inilah jadi kalau orang matematik melihat bila Einstein menceraikan Mileva dan dia ada seorang lagi kawan dia iaitu Minkowski Minkowski inilah yang membuat matematik kepada teori Einstein itu Einstein popular dengan dua teori itu 1905 dan 1915, teori kerelatifan am dan teori kerelativan uh, khusus. Uh, kita tak akan masuk kepada teori inilah. Okay. Tapi dalam teori ini, Einstein memperkenalkan faktor yang keempat kepada x y z iaitu ruang tiga dimensi hmm. yang kita kenal semenjak zaman Descartes lagi. Descartes adalah orang yang pertama di Eropah menulis xyz Alam ini adalah tiga dimensi Dalam buku dia La Geometri Saya ingat dalam 1580 macam itulah uh, Tapi faktor yang keempat XYZT Sebagai suatu ruang ni Dinukilkan oleh dua orang ahli matematik Yang pertama adalah point career hmm. Beberapa bulan sebelum Einstein Tetapi paper point career Tidak diterbitkan jurnal itu letak tepi Kalau letak tepi ni Okay. Aku baca Einstein punya dulu. <laughs> Einstein juga menghantar... Uh, ...paper yang lebih kurang sama. Tetapi... Uh, ...Einstein punya diterbitkan. Poin karya punya tidak diterbitkan. Uh -huh. nah, saya tak tahu diterbitkan kemudian. Tak salah saya. Dan dua teori ini adalah... ...teori yang sama. Dan... ...sepanjang beberapa tahun selepas itu... ...orang menunjuk sebagai... Point ...teori kerelatifan... ...poin karya Einstein. Einstein. Hmm. Tapi kemudian nama poin karya dibuang. Hmm. Okey. Tetapi... Bot daripada Nobel Prize tahu bahawa Poincaré dengan Einstein bukan dua orang yang mengkaji bidang ini. Jadi Nobel Prize tidak diberi kepada Einstein untuk teori ini dan juga tidak diberi kepada Poincaré untuk teori. Ada banyak orang lagi menghasilkan teori yang lebih kurang sama tetapi mereka pun tak hantar tak hantar untuk Nobel Prize. Nobel Prize Einstein adalah fotoelektrik yang ramai juga orang buat bidang ini tapi diberi kepada Einstein lah. Okay, jadi, kelebihan Einstein adalah T tadi tu. Mm -hmm, saya, saya sedang membaca berpuluh buku sekarang. Bukanlah membaca berpuluh buku. Meletakkan depan kita buku dan kemudian mencari. <laughs> di mana? Saya membaca di mana perbahasan di Eropah tentang time ni. Mm -hmm. Dan lebih menarik apabila Sir Muhammad Iqbal mm. uh, Iqbal Hmm, Alam. reconstruction of religious thought okay. uh, Pakistan itu 1920 uh, dia ada menerbitkan series of article Iqbal ini seorang lawyer dan seorang pemuisi tapi dia juga menulis artikel ada beberapa bab saya tak bawa reconstruction of religious thought dalam tu dia memberitahu bahawa Eropah ini sedang memikirkan tentang masa dan Einstein sudah menghasilkan pun teori dia dibantah oleh uh, uh, Bergson dan Whitehead. Mm -hmm. Tetapi puak-puak Einstein ini uh, kembangkan sep seperti anak murid kepada Whitehead iaitu Bentrak Russell dan anak murid dia lagi Wittgenstein. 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 Tapi debat berkenaan masa sebagai suatu entiti yang uh, tidak objektif ini sudah dibahas semenjak daripada Spinoza. Mm -hmm. 1640 1650 Apa maksud masa yang tak objektif? Masa ini Adalah uh, dia, kita... dia, dia, dia tidak boleh uh, Ingat tak tadi You pun cakap tadi bahawa uh, Newton contohnya Menganggap bahawa Ruang itu satu benda yep. Dan masa itu satu benda Dia yep. objektif yep. Okay You buat S over T S sesaran T jadi ada gerakan yep. kan? jadi, jadi T itu dianggap sebagai objektif Hmm. Debat sebelum daripada Newton uh, malah malah uh, masa Leibniz pun dia menganggap bahawa masa ini sebenarnya kita tidak boleh anggap dia objektif. Maksudnya hmm. uh, tak boleh tuntas ada entiti masa. Maksudnya apa nama? Oh, kalau saya alami satu masa semua orang kat dunia pun kena alami masa yang sama. Itu objektif Itu lah. Itu objektif. Maksudnya so, yeah, ah. kalau saya minum air ni tiga saat, semua orang kat dunia akan kata, okay, kau minum air ni tiga, saat. Tiga, tiga saat. Ah. So, itu objektif ah. lah. Dan, dan kami pun boleh buat. Yeah, dan, pun pun buat, boleh okay. buat. Ah. dan, ah. dan dia orang pun boleh buat. Dan masa ni, maksudnya secara klasiknya memang error lah kan. Maksudnya dia panjang. Ya, dia, ke, dia, depan, dia, macam dia kan. ke depan. Dia, tu dia, ha. dia, ada masa ha. belakang, ha. ada masa ya, sekarang. Ya, ya, ya. Dengan masa akan datang kan. Ya, ya. Leonardo so Einstein katanya dia ubah tanggapan yeah, dia, masa dia ubah. macam mana tu. Jadi uh, saya tak boleh go to detail lah sebab dia uh, sebenarnya benda ni pun dah disedari oleh Aristotle sendiri tapi Aristotle mm, tidak, tidak, okay. tidak tidak merumuskan dan kalau dalam tamadun Islam dia dah mm. disedari uh, kalau uh, oleh Iqbal itu disedari oleh Ibn Rush okay. dan kemudian Rumi. Mm -hmm. Malah uh, Iqbal kata masa yang paling baik adalah pada Rumi iaitu mm. takdir dia kata orang Islam kalau mahu mengkaji fizik dengan lebih baik, mereka mesti boleh formulakan apakah takdir. Sesuatu oh. yang telah ditetapkan daripada asal sehingga kepada akhir. Padahal kita duduk di tengah kan. Okay. Macam mana kita nak tahu sesuatu yang telah ditetapkan daripada awal hingga ke akhir. Padahal hmm. kita berada di tengah ini. Hmm. Ha, jadi it's very ya, bukan difficult bukan itu macam lebih kurang model Einstein uh, Einstein yang saya faham lah orang kata model Einstein ni eh, masa ni dia macam kita main tape orang oh, dulu kata tape lah hmm. sekarang CD-CD pun ada utama oh, hmm. ha, maksudnya bila hmm. kita main satu filem kan kita letakkan tape ha, dalam pemain uh, recording tu So, kita tengok movie daripada kosong sampai lah ke sejam. Contohnya ah, movie sejam. tu kan. Hmm. Okay, kita kata okay movie tu daripada kosong ke sejam. Tapi movie tu sendiri, bila kita masukkan tip tu, dia dah habis dah. Dia hmm. dia, dia, dia maksudnya, kita boleh, uh, movie tu adalah... Uh, kita boleh skip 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 dia so macam hmm, so, macam masa tu macam macam tu macam-macam kita ada uh, tape recording dia ada, kita kata macam masa dia uh, minit ke 50 movie adalah lagi maju lah daripada hmm. minit ke kosong hmm. minit minit pertama movie tapi sebenarnya dia kata tak sebab minit ke 50 dah ada dah dalam tape tu ya kita boleh jump Ha, itu itu yang uh, itu yang akan menghasilkan satu mazhab uh, multiverse tu. Nah, yeah. multi universe itu bahawa semua benda telah berlaku. Mm -hmm. Masalahnya adalah kita sebagai satu benda yang tidak berada pada berlakunya benda ini, kita melihat benda ini melalui. Oh, kita, kita rasa ada. bahawa oh lepas ni bangunan ni akan besar lagi. Mm -hmm. ha, sebenarnya bangunan ni dah besar. Okey. Ha, masa kita sebelum sampai pun, tapi bila kita sampai bangunannya begini oh, kemudian okay. dalam masa 3 hari dia besar lagi. Ha, dia kita nampak besar tapi sebenarnya dia dah besar. Ha, itu, itu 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 boleh dikatakan macam takdir itulah dan mm -hmm. contoh yang tadi tu memang disebut pun. Okay. Contoh yang tadi tu memang disebut pun bahawa macam dalam tip itu kan. Tapi isu sebenar di antara uh, masalah masa ni adalah uh, adakah masa ini seperti dalam fizik biasa itu, mm -hmm. fizik pra Einstein? atau masa sebenarnya adalah sebahagian daripada ruang. Itulah dibet daripada okay. Aristotle. Mm -hmm. Jadi kalau kita tak setuju kepada yang common, macam ni kita tak setuju pada Newton, kita akan timbulkan isu bahawa masa adalah ruang. Jadi bila dia masa adalah ruang, kita boleh letak dia sebagai dimensi keempat. Mm -hmm. Cuma macam mana fizik dia? Ah itu isu dia. Kita boleh anggap masa mm. ini adalah dimensi keempat. Okay, dalam alam Melayu pun kalau you fikir. Istilah Melayu kan contohnya hmm. masa lapang. Masa lapang. Masa lapang. Ha, buang ya. masa. Ruang. Buang masa. Buang masa. Buang masa. Kan? Buang masa. Oh, okay. Okay. Kita buang ke dalam tong sampah kan. ini space. Ha, walaupun oh, maksud laliknya. sebenar dia uh -huh. lain. Tapi masa lapang lah kita anggap. Masa lapang tu kita. Cuba kita fikir. Padang tu lapang lah. Maksudnya padang itu tidak nampak apa-apa. Tak ada pokok. Ha, ha, ha. Masa lapang masa lapang maksudnya kita ada masa untuk buat banyak benda. Saya okay. Masa lapanglah kita boleh buat Aa. kita boleh pergi kenduri ke apa kan. Masa kita lapang tapi masalahnya adalah macam mana you nak letakkan masa itu sebagai sebahagian daripada ruang. Itu masalah dia. Mm -hmm. Okay. Okey. Dan orang yang pertama buat benda ini adalah Poincaré dan yang kedua adalah Einstein ok okey dan uh, lepas dia banyaklah tapi hmm. uh, orang yang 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 merumuskan bahawa masa itu adalah ruang banyak lagi contohnya bergson hmm. uh, whitehead uh, adalah uh, malah uh, ahli-ahli falsafah Kristian pun di zaman itu banyak yang yang menukilkan even even leibniz hmm. menukilkan, ada contoh ada contoh mudah tak macam mana nak faham masa adalah ruang ya agak ya agak intuitif ke yang kita boleh yang kita boleh faham macam mana masa tu ruang sebab bila bila kita baca contoh ruang time space continuum ruang masa lah so, macam macam mana aku nak bayang benda ni um, saya pernah tanya benda ni pada Prof Syari Prof Syari kata itu sebab teori Einstein uh, tidak popular walaupun okay. dia nampak gah tapi dia tidak popular Okay sebab dia tak boleh buat sign kepada dia Okay Okay boleh tak kita bila ada kereta tapi lalu di depan you hmm. uh, you tak nak kira dia melalui kelajuan dia dengan time kita you dia lalu depan you tapi you guna space time tak boleh <laughs> tak boleh dia dia bukan untuk gerakan fizikal yang manusia perhatikan okay. betul pun dia adalah tentang... Hmm. dia akan digunakan untuk penciptaan alam kemusnahan alam dan semua sekali hmm. uh, tapi uh, masalah yang paling besar untuk benda ini ni ada memang ada orang melihat benda ini dan dia kata sebenarnya Einstein memperbaiki 2% saja daripada Newton. Okay. Jadi dia orang kata kalau you pakai Newton pun you kerosakkan you 2% tak ada apa. Bangunan ni boleh kekal 200 tahun. 2% rosak tak ada apa uh -huh. kata. dia kata. Mungkin dia, ada crack ke tembok ni tu dia je. Dia terpakai, yang saya faham lah Einstein ni dia terpakai relativity ni untuk kira macam objek angkasa lah yeah. mm, untuk mm. untuk faham cahaya ya untuk ya, untuk ya. Faham. itu, itu. Hmm. lain planet, planet galaksi hmm, hmm. maksudnya einstein terpakai dekat dekat dekat, dekat yang situ itu. lah ha, yang kita tak boleh observe dengan mata dan newton tak boleh pakai untuk, untuk newton boleh pakai tapi ya. tidak accurate macam masalah utarit okay. kan ha, liukkan hmm. utarit tu hmm. utarit tu ketika dia mengelilingi matahari dia, dia kita tak boleh nak hmm. oh, nak apa dia dia dia, dia lari uh, orbit utarit tidak pernah mengikut orbitnya hmm. pada setiap masa dia tidak ulang orbit dia tidak lalu pada longkang sama-sama uh -huh. tahun ni katakan dia lalu tahun depan dia lari uh -huh. dia lari tak salah saya 4 darjah 1 abad jadi Newton ha. tak dapat terangkan Einstein boleh? Einstein boleh ha. uh -huh. dia dia boleh terangkan kat situ jadi itu sebab orang menerima uh, Einstein punya dengan begitu ni tapi bila mereka melaksanakan dengan lebih uh, cerapan dengan lebih besar ah, dia kata Newton punya pun okey. So dia hmm. pakai sekarang fizik Newton masih oh sekarang kita masih guna ya masih guna kita kita tak replace walaupun a uh, uh, Kuhn kata a uh, paradigm shift berlaku tapi tidak okay. dia, dia dia masih digunakan ah, so menarik. cuma bahagian mana you nak pakai bahagian mana you nak pakai Itu sajalah cuma isu dia orang kata Bila kita Belajar dekat fizik. Bila kita belajar fizik dekat ada 4, empat 5 lima kita uh -huh. akan belajar Newton lah. Newton, Newton. Newton. Bila kita masuk college university kita diberitahu bahawa rupa-rupanya Newton tu dipanggil sebagai fizik klasik. klasik. Yeah. So ni fizik yang dah lama lah. Jadi yeah. jadi cerita klasik. Jadi dulu yeah. orang yeah. tengok juga tapi so ada sekarang ni Marvel lah, hapa cerita yang hmm. lagi canggih yeah, orang canggih. kata. Hmm. Dan orang kata Newton ni salah. Uh, maksudnya Uh, dan digantikan dengan contoh Einstein dengan quantum. Ya. Yeah. So tu bahasa yang betul ke kalau kita? Ya, yeah, ya, yeah, bahasa yang betul. Dan, kalau kita berada pada research yang frontier. Mhm. Uh -huh. maksudnya you are theoretical physicist atau mathematical physicist uh -huh. atau cosmologist. Uh, anything yang berada dalam bidang itulah. Uh, mereka boleh shift ah uh, ke mana-mana theory. Uh -huh. Kuantum sendiri ada 32 mazhab, 30 mazhab. Jadi dia orang sendiri boleh shift. Oi, tak boleh pakai lah ni kita pindah ke situ. Geometri tak boleh pakai kita pindah ke situ. Tapi berapa yang masuk neraka? <tuk> <tuk> tapi masih ada <tuk> orang berfikir, eh betul ke yang kita buat ni? Sebab apa kebenaran kalau kita dalam proses mencapai itu kita pindah kepada teori yang lain yang sedikit bertentangan tapi kita pindah lagi ini tak sesuai lah pindah ini tak sesuai pindah jadi <tuk> sentiasa ada ahli uh, falsafah atau ahli teori ahli logik kebanyakannya merasakan bahawa ini eh, tak betul. Dia hmm. boleh buat fizik, dia boleh publish, dia boleh tunjukkan macam-macam tapi dia mesti ada unified theory. Ni yang yang unified theory tu, yang yang aa, yang cuba cari unified theory lah. Dia cuba gabungkan hmm empat apa tu daya, graviti Uh, apa tu yang empat daya daya weak force, strong force, hmm. ada lagi satu tu Electric. Electric. Electric Ah dia dia cuba gabungkan tu dan tidak berjaya juga. Okey. Okey. Ah, so ada masalah yang besar lah kepada Newton, Einstein, kuantum ni. Itu sebab hmm. sekarang dia orang cuba buang dan gantikan dengan string. Okey, uh, mungkin kita masuk yang tu sikit lah Kalau kita boleh kata Maksudnya Newton salah sebab hmm. asalnya dia dia uh, dia tak dapat uh, pernah menerangkan data-data terkini dan ada teori baru yang lebih baik. Tapi sekarang itu yang kita nampak yang berlaku kepada teori relativit teori Einstein versus kuantum kan? Hmm. Uh, Einstein ni untuk kira Maksudnya untuk kita buat kajian tentang benda-benda yang sangat-sangat besar, sangat besar, besar, besar apa apa Galaksi yang... galaksi sih, eh, agak tak Kuantum ha. ni pula adalah atom-atom ha. kan. Sub-atom. Sub-atom dan sebagainya. Yang sangat-sangat kecil. Jadi tak boleh nak samakan. Tak boleh, kita tak boleh nak kahwinkan dia orang. Nah, Jadi ha. kalau macam tu, uh, itu ya... Uh, apa respon maksudnya apa reaksi uh, fizik dan mungkin komen pr Prof Shahari sendirilah eh, eh, kuantum kuantum tadi tu sebenarnya dia tidak kepada yang awal itu dia sebenarnya akan merujuk kepada Hawking punya kuantum lah Okay. Hawking. Uh, Hawking dan uh, supervisor dia Penrose. Mm -hmm. Okay. Uh, yang Big Bang Theory lah. Uh, jadi, mengawinkan teori yang kecil dengan teori yang besar ni uh, intensively dilakukan oleh Hawking. Okay. okay tapi uh, jadi teori-teori Hawking ini sebenarnya yang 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 cuba dibandingkan dengan uh, teori kosmologi uh, Einstein, mm -hmm. okay, dan dan Newton, Newton pun sebenarnya tentang galaksi dan objek-objek besar. Dia tidak okay. pernah. Newton fail untuk objek kecil. Einstein tidak uh, pernah melihat objek-objek kecil. Dia ada bercakap saja. Tapi kuantum mm -hmm. uh, melihat objek kecil dan bawa ke besar. Jadi tiga-tiga ni cuba di, di, dicantumnya dan tak berjaya Sampai sekarang tak berjaya Ada di mana yang lebih, di mana yang kurang. Itu macam yang tu orang lah. panggil theory of everything lah. Nah, Macam-macamlah. Mm -hmm. ha, jadi ada macam kuantum graviti. Ha, ini mm -hmm. semualah kuantum kan kecil. Lepas yeah. tu nak tengok gravity, gravity. Quantum gravity hmm. ha, Jadi uh, Gravity ni sebenarnya uh, Apa Dia bukan lagi Satu daya yang dipaham hmm. Einstein sendiri Menganggap bahawa Gravity ni sebenarnya Longkang saja. sahaja you, you, uh, Satu objek tu Memang telah ada Dia punya laluan dia Jadi dia ikut Dia, dia, dia tidak, tidak pernah ditarik Oleh objek yang tengah tu Dia, dia cuma ikut longkang Itulah Itu yang tu. kita Apa yang Berlengkukan yeah. Ruang Itulah masa dia. tu ha. Bending of space ha. and time Ya yeah. Bending. Macam Landing mana space time break. <laughs> <laughs> tak boleh nak faham sampai ya, sekarang. Itu, itu sebab di antara yang paling berkuasa dalam kuantum tu uh, dan uh, ini adalah uh, geometri. Hmm. Hmm. So geometri perjalanan dia tu yang yang, yang perlu dikaji. Kenapa dia berbeza? Uh, berbikian? okay. Jadi hmm. mungkin sejarah sikit lah. Um, waktu Newton perkenalkan yang, kita kata apa nama Apple jatuh kat Newton hmm. tu kan. Uh, dah sebelah Apple jatuh bukan durian. Hmm. Dia <laughs> dah. Bukan, bukan, buah <laughs> kelapa. Uh, so uh, Newton cuba jelas. Uh, antara satu Eh, maksudnya penjelasan besar Einstein dia adalah sumbangan dia kepada teori graviti betul tak? Kan? Hmm. Uh, jadi Newton dia perkenalkan graviti kan? Perkenalkan graviti tapi bila orang tanya graviti tu apa benda sebenarnya dia macam benda mistik. Dia macam objek ada daya tarikan. Macam ya, tu kan? Ya, ya. Jadi, maksudnya, hmm. objek, satu objek ada daya tarikan. Lagi besar objek tu contoh macam bumi besar gerabok kan? Daya tarikan dia besar kenapa kenapa hmm. daya tarik kenapa jisim ada daya tarikan hmm. dia tak boleh nak jelaskan dia, dia kata macam jelaskan. macam magic lah macam uh, magical force yeah, yeah, yeah. so yeah, apa yang Einstein buat sepaham saya adalah dia dia menjelaskan lebih dia hmm. kata lengkukan space and time lengkukan ruang dan masa tu itu yang membentuk graviti yeah, itu dan uh, tapi kita isu dia adalah kita tak boleh nak faham. Maksudnya yeah. dia sangat-sangat tak intuitif. Ruang masa melingkuh apa benda. Dan uh, mungkin kita panjangkan sikit ni topik ni. Ada orang kata bahawa fizik moden sekarang ni macam ajaran sesat. Ah <laughs> uh, dia kata macam they are going gone astray astray lah. Ajaran sesat sebab dia kata bahawa sekarang ni timbul teori-teori macam multiverse mm. yang Uh, dah, dah, dah lah tak boleh nak sahkan Dengan sains Sains tak boleh nak sahkan Lepas tu dia Daripada multiverse ni datang lah Macam-macam Benda khurafat Macam mm. khurafat darat Darat infinity ya? Jadi multiverse Baru-baru ni Hologram mm. uh, Soalnya Alam semesta ni adalah hologram Saya Tak apa benda So tu yang kata Okay tu, Ini ini petanda bahawa uh, Ilmu fizik ni macam dah, dah, dah sesat dah Dan mungkin Prof Syahari juga ada Ada komen lah berkenaan dengan... Dia dia, dia... dia isu yang paling fundamental tu... Macam dalam kuantum itu kan... Ketika dia buat... Uh, eksperimen liang itu... Mm -hmm. uh, yang slit eh uh, liang Yang... Yang dihantar... Ada... Ada satu... Uh, lantai... Lepas tu dia tebuk dua... Lepas tu dia hantar cahaya kan... Dia anggap cahaya tu akan bergerak lurus... Tapi dia berserak... Mm -hmm. Jadi... Mereka... Ketika mereka mentafsirkan benda ni... Uh, sampai sekarang... Dia ada 30 cara untuk mentafsirkan dia... Jadi untuk setiap cara tu dia akan ada dua perkara yang penting. Yang pertama apakah sebenarnya landasan kepada penjelasan itu dan yang kedua apakah hasil hmm. sampingan dia. Okey. Okey, yang jadi macam kurafat dan everything ni adalah apabila kita masuk kepada hasil sampingan itu. Hmm. Dan Bila kita kata multiverse dan orang pun fikir, eh Betul lah kan orang cakap tu Sekejap dia ada kat Mekah Sekejap ada kat, dekat, dekat, Bangi Semalam dia ada kat Mekah Orang baru je hantar whatsapp gambar dia Tapi sekarang dia ada dekat Bangi Betul lah kan Dia, ha, dia, dia, Sebab apa dia boleh justify itu Sebab dia rasakan bahawa Dia dah percaya kepada sek, yang, yang, yang sekunder tadi hmm. Result itu dia dah percaya Dia tak lihat teori itu Teori itu sebenarnya apa Sama seperti yang ditanya pada Prof. prosyari itulah Uh, bila apa ni dalam uh, object uh, apa uh, bila bila satu sub sub atom itu uh -huh. dia memiliki dua kebenaran iaitu ya ia dan tidak selari. Uh, okay. Tapi penjelasan dia adalah kedudukan objek itu tidak 100% boleh di diketahui di tempat itu. Uh -huh. Okey. Ha, contohnya Scheringer, ada ah ha, ha, okey uh, Heisenberg ah ya, Jadi kalau kita ada satu benda katakan ada satu uh, habuk dalam benda itu mm -hmm. kita tidak boleh mengatakan habuk itu berada di situ. Kebarangkalian untuk kita katakan habuk itu berada di situ cumalah mungkin 30%. So mm -hmm. di tempat lain dia berada pada 30%, 30%, 10%. Jadi dia ada empat tempat. Kedudukan dia kebarangkalian dia berada. Ini untuk setiap objek kuantum lah Untek, Untuk setiap uh, sub atom yang sub -atom. dalam bidang kuantum. Dan, itu yang Einstein kata apa Tuhan tak bermain dadu eh itu ya dan Tuhan tak bermain dadu itu adalah hmm. uh, interpretasi Einstein kepada takkan Tuhan buat benda tetapi dia tak stern dia ke barang okay. kalian. Okay, okey uh. uh, Bagi yang tengah pening. Uh, <laughs> mem memang pening, bagus memang baguslah ini. Kata tak pening maksudnya kau <laughs> salah. <laughs> salah. Salah salah dengan topi. Uh, quantum ni dia peliklah. Uh, dia dia, dia pelik. Dia pelik. Okay, uh, <laughs> Einstein pun dia tak suka kan? Dia dia, dia sebab dia tadi bantahlah quantum. Uh, antara dia sebabnya adalah dia kata Uh, satunya kalau kita ada duit shilling eh ya ada tak duit ah, ada duit shilling tak ada juga. tak ada duit shilling hmm. ah, tak apa lah uh, ataupun apa benda yang boleh uh, yang boleh lah buku-buku buku okey buku, ha. buku. okey buku. Okay, buku. Okay, buku ni dia ada depan dia ada belakang kan okey so kita kata okey buku depan buku belakang dia tepi ni anggap tak adalah hangat, hmm, anggap tak ada tepi anggap dia nipis okay, okay, sangat tak, tak ada tak ada sangat-sangat nipis okey ada depan ada belakang quantum dia kata ada ada lagi kita ada buku yang depan dan belakang serentak mm -hmm. kan? Depan dan belakang mm -hmm. serentak. Macam, ah, macam mana? Depan dengan belakang serentak. So, maksudnya bila kita tengok. Dia tengah wujud depan dan belakang serentak lah macam mana. Tapi bila kita tengok dia. Dia akan sama ada dia dia jadi depan. Atau dia jadi belakang. Mm -hmm. Macam idea orang gila lah. <laughs> tu yang, yang macam sangat-sangat sangat pelik. Sangat-sangat pelik lah. Eh, tapi masalahnya quantum ni eh, dia adalah uh, teori sains yang paling berjaya eh yang yang, yang pernah boleh kata paling successful. Ya eh, kita sekarang terlampau banyak teknologi kita yang bergantung kepada quantum. Betul tak? Dia bila kita masuk kepada teknologi yang pakai sub atom hmm. macam kita nak buat uh, anything macam apa ni elektron mikroskop and everything uh -huh. you kena pakai teori teori quantum tak boleh tak ada cara lain adalah cara lain tapi uh -huh. yang paling nampaknya menjanjikan macam-macam adalah teori quantum itulah isu dia dia sangat-sangat berjaya dia sangat-sangat-sangat berguna yang paling berjaya sekarang adalah quantum computer itu uh, quantum computer, computer yeah. quantum computer ni kan kita dulu ada kosong ada satu kan dia off ataupun dia on kan uh -huh. bila kita tekan switch uh -huh. off on Quantum kata ada lagi ada on off serentak serentak Macam apa hmm. benda on off serentak kan hmm. itu yang uh, mungkin doktor boleh cerita pasal apa Jadi, nama uh, kucing kucing ada uh, itu sekali lagi sebenarnya adalah tafsiran uh, dia bermaksud kucing itu kita tidak boleh katakan dia dia hidup kalau uh, kalau kita tidak observe dia hmm. maksudnya kita tak tengok dia, kita kita pandang belakang ada kucing lah belakang tu Hmm. tah itu tak tak betul. Dia mesti kita pandang dia, oh ada kucing. Okey. Okey, masa kita tak pandang tadi kita tak boleh kata ada kucing di belakang saya. Walaupun sebelum kita tak pandang tu kita dah pandang, ada kucing. Lepas tu kita pergi sini, ada kucing tempat tadi. Kita tak boleh kata demikian. Okey. Okey, dalam kuantum bukan bermaksud mereka mengkaji kucing bukan mereka kedudukan zarah itu hmm. atau satu-satu elektron atau apa-apa dalam dalam atom itu kita tidak boleh kata dia ada di situ sehingga kita observe so, dia sampai kita observe itu observe maksud dia, dia dan ikut okay. quantum dia sama ada dia mati atau dia hidup serentak serentak dia mati ha. atau hidup serentak yeah. ha, Sampailah kita tengok dia baru kita sampai ha, kita, kita tahu. buka kotak tu eh Aha, dia, ha, mati. dia dia mati atau eh, dia, dia buka eh ha, dia hidup Kalau tu, selagi kita tak buka kotak tu, tak tu kita, kita kita kata dia ha. hidup dan mati serentak serentak ha. Ha. sebenarnya nak kata bahawa kuantum ni problem kan ya yeah. dia problem. dia tidak boleh nak uh, kebarangkalianlah dia bergantung hmm. kepada kebarangkalian hmm. dia tidak bergantung kepada certainty apa ni kebenaran yang objektif dia bergantung kepada kebenaran yang relatif okay. nah ini yang kemudian timbul isu macam-macam tu yang relativisme lah apa semua lah mm -hmm. dari segi kebenaran semua lah tapi yang paling menariknya adalah apabila kita buat dia punya logik mekanisma sistem logik kepada kuantum ini mm -hmm. dia sangat berdaya maju kekuatan dia mm -hmm. berabad-abad mengatasikan kalau kita buat classical komputer uh, ni ni sistem klasik komputer uh -huh. uh, satu masalah matematik yang sangat rumit mungkin diselesaikan oleh ini dalam dua abad tetapi kuantum komputer dengan uh -huh. kelajuan yang tadi zero-one serentak tu uh -huh. diselesaikan dalam masa tiga saat oh. tiga saat uh -huh. lawan dengan dua abad so okay, itu this. dengan andaian komputer uh -huh. you boleh on selama dua abad Okey, jadi nampaknya yang saya boleh buat macam ni lah yang saya nampak lah macam kita makin lama kita makin pening alam ni apa benda sebenarnya yeah. maksudnya kita macam makin bodoh kita yang tak faham Irene, kita, kita makin tak faham lah ada, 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 satu kisah lah uh, Max Planck tak silap Max Planck ni dia bapa kepada uh, quantum ke boleh ke yeah, dia, dia, dia bapa, founder dia uh. bapa kepada quantum sendiri mm. jadi waktu dia nak masuk universiti tu prof dia kata dah tak ada apa dah kalau nak kaji pasal fizik ni semua dah settle dah. Dia hmm. orang guna Newton kan hmm. dia punya apa nama fizik fizik klasik. Hmm. Lepas tu dia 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 datangkan kuantum lepas tu semua orang pening. Ya ya ya. Rupanya kita kita makin bodoh. Kita tak tahu tak tahu pun pasal pasal reality mutlak dunia ni lah. Mungkin ya. dia hmm. nak tunjuk bahawa manusia ni kita jangan sesekali kita meninggi di di lah kot. jangan hmm. jangan ego macam ah uh, tu tapi macam mana, macam ni ni doktor kita, kita ada satu, ben kita ada teori fizik yang kita sebenarnya kita tak faham kita bukan setakat tak faham sebab tak pandai ke apa, memang dia bercanggah kontradik, hmm. memang kita kata takkan alam macam ni, hmm. uh, dia sangat-sangat counterintuitif tapi dia berguna dia macam dia sangat-sangat maju kalau kita guna. Kita tak faham tapi dia berguna. So hmm. apa apa maksudnya tu? Dia dia sebenarnya pada sayalah kalau tanya pada saya. Di beberapa kali ditanya pada saya soalan yang lebih kurang sama macam ni. Hmm. Dia sebenarnya landasan kepada fizik itu sudah hmm. uh, landasan klasik itu sudah dimusnahkan. Hmm. That's the, the, the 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 idea lah. Tapi landasan yang baru belum dibina. Okey. Landasan yang baru yang paling nampak dibina Cuma adalah quantum ini. Kuantum okay. ini. Hmm. Yang sebab dia dah bina logiknya. Uh, Von Neumann dah bina logik 1934. Dia dah bina logik ni. Logik hmm. ni yang dipakai untuk kuantum komputer. Jadi... Tapi masalahnya... Masih ada masalah yang lebih besar dalam bidang ini... Yang logik itu kadang-kadang pun fail. Hmm. Uh, logik yang dia bina ni... Multiple logik lah. Dia bukan zero one logik. Dia multiple okay. logik. Okay. Sekurang-kurangnya 3 dimensi atau 4, 5 macam itulah. Tapi... Masih ada masalah yang tak tak boleh suit kepada benda ini. Jadi, logik yang baru perlu dibina. Kalau saya melihat ini sebenarnya, dia sebenarnya adalah ada permasalahan metafizik yang hmm. klasikal fizik tidak selesaikan. Tetapi, hmm. modern fizik cuba faham. Okay. Tapi, landasan kepada modern fizik belum dibina. Okey. Ha, jadi, that's what happen. Jadi, kalau kita pergi ke belakang klasikal fizik, kita collapse. Hmm. Tengok yang baru kita tak faham uh -huh. tapi ada guna. Uh -huh. Ah jadi di mana landasan itu yang patutnya uh, dilakukanlah. Jadi asalnya uh -huh. um, so, bolehkah kita kata contoh orang kata sains ni nak faham alam kan, uh -huh. nak menyelesaikan masalah uh, alam dan sebagainya. Uh -huh. Jadi, bila makin lama kita teroka sekarang ni ada pula dark matter, ada Biar dark ya, energy ya. yang kita kata uh, 95% of universe. Yeah, ya kita tak boleh nak tengok, tak boleh nak kira, maksudnya Ya total darkness lah. Jadi macam makin lama kita, macam makin, makin kita gaji, makin kita tahu yang kita bodoh macam tu. Boleh, hmm. boleh kata macam tu ke? Ya boleh. Tapi uh, pada saya adalah um, fizik dan ilmu ini perlu kembali kepada uh, pemikiran agama, uh -huh. uh, kalam atau tasawuf lah. Okay. Uh. Kalau kuantum kan ada yang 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 cuba tafsirkan sejarah kesedaran tu oleh group Penrose juga. Ah uh, quantum and uh, consciousness. Dia sa kuantum ni kan dari tu bila objek tu hmm. kita pandang baru dia react. Eh hey, aku ada kat sini. Ah. Kalau kita tak pandang dia tak ada. Hmm. Dia mungkin tak ada. Jadi bila dia dia tunjukkan diri dia kadang-kadang pula ketika dia tunjukkan diri dia dia tidak tunjukkan diri dia seperti yang sepatutnya dia tunjukkan. Dia ada conscious ada orang observe aku. Aku nak tunjuk cara lain. Haa. Ah, itulah isu dia. Jadi consciousness. Haa. Hmm. Ah, dan consciousness. Hmm. Sekarang masih baru dikaji. Dah macam mistik lah pula. Ya mistik lah pula. <laughs> Masalahnya dalam bidang dalam agama Kristian, Yahudi dan Islam pun. Hmm. Dalam bab ini mereka tidak melihatnya secara objektif. Mereka melihatnya secara mistik. Jadi dia akan go kepada mistik lah. Hmm. Haa. Ini kasyaf Tapi berkemungkinan ada Penjelasan saintifik Yang sekarang Consciousness sekarang ni Sangat-sangat kuat dikaji lah Ya Jadi bila Bila saya baca lah Pasal Kajian terbaru Dia kata alam ini sedar Alam ini ada kesedaran Ada kesedaran Saya macam Aku tengah baca Sufi mana-mana Tapi Kalau Islam dia akan tafsikan sebagai sufism semua lah Maksudnya macam tu kita boleh Kita buka balik lah Buku-buku sufi dulu Memang Maksudnya ya, ya. Betul orang itu. Orang dulu lagi pandai lah ya, <laughs> Dah bukan Yelah dia mungkin pandai Tapi hmm. kaedah menilai uh, Observe masa tu Tidak maju Jadi okay. dia tafsirkan demikian hmm. okay. Biasa kalau kita tengok mitos Kan kita tengok mitos Kita akan dapat Eh kenapa benda ni Sebenarnya apa berlaku contohnya kan yang paling mudah saya katalah yang ni mitos kita dekat Kelang tu batu belah batu tertangkup. Aha, aha. kita cakap ada satu perempuan itu ditangkap ikan tembakul lepas tu uh -huh. anak dia makan telur tembakul tu habis lagi dia, dia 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 kesal dan dia nak bunuh diri dia ditelan oleh uh, apa batu belah batu tertangkup. Tapi cuba kita fikir dari perspektif geologi. Uh -huh. Batu belah batu tertangkup ni adalah Gempu uh, gempa bumi. Ah okay. Dia, dia mm -hmm. batu tu terbelah. Ah, okay. Batu dia tutup balik. Gempu gempa dia bumi. bumi. Okay. Jadi mitos perempuan itu masuk disebabkan kekesalan kepada anak dia itu dicipta saja. Dicipta saja. Hmm. Ah uh, sebab mereka tak faham kenapa bumi ni boleh terbuka. Kan? Kalau kita mahu mentafsirkan demikianlah. Saya saya bila ialah Bukanlah saya pandai sangat tapi bila saya tengok balik contohnya kan cerita uh, saya tenggam. Okeylah. Mm -hmm kita duduk maki tenggang lah tak kira lah dia Islam ke tak Islam kita duduk kata dia apalah kok apa ni apa uh, kurang hajar kepada mak lah kan bakar apa ni kera bakar tak nak makan lah tak nak mengaku lah isteri dia nak orang kaya apa semua tapi jangan baca yang ujung tu sebab yang ujung tu kita selalu untuk meletakkan sesuatu yang sangat buruk kita letak daripada awal dia seorang yang miskin dari kampung itu uh -huh. berniaga berjaya sehingga kahwin dengan saud anak saudagar yang besar berlayar seluruh dunia balik cerita itu berlaku uh -huh. kenapa kita tak lihat dia sebagai seorang pedagang dan berlayar seluruh dunia dunia mana yang dia pergi hmm uh -huh. ini this is a, apa ni rekayasa ekonomi yang besar dia guna mata wang apa untuk berdagang kalau ini cerita dongeng uh -huh. eh ini mungkin menunjukkan orang Melayu yang berdagang seluruh dunia masa dulu. Angan-angan Mak Jenin sama. Nanti aku jual kelapa, aku nak beli kambing. Oh lama, -lama dia terlepas. Tapi <laughs> cuba bayangkan. Dia kelapa, dia nak jual, beli ayam, jual, beli kambing, jual, beli lembu. <laughs> ini adalah idea-idea perniagaan. Mm -hmm. ha, ha. Jadi kalau kita go back kepada, pada saya lah, kalau kita go back kepada uh, mitologi, metafizik, tasawuf ini, kita akan dapati banyak nilai-nilai sains di situ. Mm -hmm. Macam dalam buku ni lah, ni buku Raniri lah. Buku Raniri ni dah 400 tahun dah. Tapi Prof. Syarid baca semula dan dia terbitkan. Dia kata dekat sini, Tuhan menjadikan benda yang pertama di alam ini adalah akal. Intele. Ah, ha, bagaimana? Raniri kata. Lah. Raniri kata. Ha, Raniri pasti menjalin daripada sekolah yang lain lah. Sebab ini banyak dia Macam kita dengar. Tapi di situ. ya, ken kenapa uh, orang ini atau sajana-sajana sa sa ini menganggap bahawa Tuhan perkara yang pertama dia cipta adalah akal. Kenapa? Sebab akal yang react kepada semua benda. Okey. Tidak ada benda lain. Hmm. Okeylah, katakan ada satu batang pokok yang tidak ada akal, dia react kepada benda. Hmm. Kita kata eh mana boleh. <laughs> dia tak nakal apa. Hmm. dia tak ada akal. Dia mana boleh react. Katakan pokok tu ada budak bermain tendang bola pada dia. Dia kata, jangan tendang bola pada aku lah." Mana ada benda betul aku. <laughs> nah, tapi kalau ada satu mak cik kat tepi tu hmm. duduk tendang bola pada dia dia kata, "Jangan tendang bola pada saya." Hmm. Itu betul. Jadi akal ini akan react kepada semua benda adakah apabila akal react kepada semua benda itu menunjukkan akal yang pertama dicipta oleh tuhan that's the question mm -hmm. ha ini masalah epistemologi dan psikologi ini teks melayu ni kita kena tengok balik semula mm -hmm. kebenaran teks ini berapa jauh dia adakah dia sama seperti hujah aristotle Ibn sina atau diknaga mm -hmm. yang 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 meli ini hasilkan that's how kita melihat uh, kita punya teks Uhum. atau dalam lah ni kitab jawi uh, tentang kosmologilah kan nakula Kelantan. Jadi that's the issue. Jadi kita memang kena kembali balik semula ke belakang, melihat uhum. kembali kita punya tradisi keilmuan uhum. dan menggunakan kaedah sains yang moden ini yang Best kita trend. rasa very objektif tak semestinya juga dan kita akan lihat itu itu sebenarnya kritik Prof Jadi dia kata teori Einstein ini bila meletakkan masa sebagai dimensi keempat yang pertama dia tidak sesuai dengan Islam. Mm -hmm. Dia belum nampak bahawa Ih, kita baca Al-Quran, actually <laughs> kita tengok ah ha, ha. dia kata tidak sesuai. alasan dia teori Einstein pun tidak boleh jelaskan banyak lagi benda. Tapi apa dia yang sepatutnya itu belum dijawablah itu okay. bukan <laughs> itu bukan kerja 100 tahun tu <laughs> <laughs> itu adalah kerja yang sangat uh, inilah dia kita perlukan anak-anak uh, muda yang belajar fizik lah kalau masa sebagai dimensi keempat ini tidak tepat apa yang tepat mm -hmm. apa yang tepat ha. kan ha, itu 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 isu dia jadi saya ha. uh, ingin sebut pasal masa sebelum kita masuk ke topik yang menarik uh, sikit Okay. Um, masa ma ma masa ni menurut Einstein dia dicipta ke tak ataupun macam mana? Kalau menurut An oh menurut Einstein dia tidak akan ada isu penciptaan lah. Sebab dia tidak ada ah, apa, tak apa uh, masa ni dia bermula tak? Uh, sekali se lagi dia tidak akan itulah sebab okay. dia etis dia pegang kepada itu hmm. Uh, jadi, uh, masa dan ruang ni dia ada daripada seawal-awalnya dan tidak akan mati sampai hujungnya. Ya, lah. Menurut Einstein dan legasi dia lah. Bukan Big Bang kira membantah dia ke? Tu. Ya, kemudian kan uh, Hawking sendiri mengakui bahawa teori Big Bang dia tu salah kan. Ha, dia, dia sendiri ya. pun. Ha, ya. Hawking sebelum dia mati, dia kata revise balik semula dia punya. Teori. Tapi bukan Hawking yang kata sebelum Big Bang, you tak tanya soalan sebelum. <laughs> sebelum Big Bang. Maksudnya, Big Bang uh, Big Bang tu masa bermula ketika Big Bang menurut, hmm. menurut Hawkins kan jadi you tak tanya sebelum Big Bang tu apa uh, uh Hawking ada memang sebut itu tapi sebenarnya teori Haw Hawking yang awal tu dia kata ada dua daya yang bertentangan sebelum masa, sebelum Big Bang Again. jadi ada dua daya yang bertentangan kosong itu maksudnya dua negatif dua oh okay dia so, bila kan sum dia so, dia, dia kosong out. lah. Okay. tu kosong tapi masalah dia orang tanya kalau dia 2 dan negatif -2 2 ni apa 2 hmm. tolak -2 datang dia mana ha 2 datang <laughs> mana jadi big bang berlaku selepas itu jadi hmm. hawking kata kena tengok balik semula lah dia kata teori dia tu ha sebab hawking ini dia menterbalikkan uh, teori penrose kemusnahan okay. alam mm dia terbalikkan teorem itu so dia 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 dah penciptaan alam tapi masa yang tadi tu sebab dia tidak boleh mencipta benda dia tidak boleh melahirkan formula daripada tidak ada apa-apa. Mhm. Mm kun fayakun itulah. Okay. Kun fayakun itulah. Uh, ha kan. Ha lho. kat sini ada yang mengislamkan Hawking, mengislamkan Einstein semua timbullah. <laughs> <laughs> Sebab dia dah jumpa kun fayakun tu. Uh, eh, macam mana pula dengan tak lah, masyarakat masyarakatlah kita boleh kata yang uh, gunakan Big Bang ni contohnya sebagai bukti kebenaran hmm. agama Islam ke apa ke. maksudnya um itu boleh kata punkelism lah kot. Ya, lah, itu dia, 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 isu dia lah bukan masalah dia betul atau tak betul tetapi landasannya tidak ada. Landasan untuk dia bercakap macam tu tidak ada. Sebab kalau kita tanya dekat dia, apa maksud kamu bahawa uh, Big Bang ini selaras dengan ayat Al-Quran. Apa maksud kamu? Dia tidak boleh jelaskan. Dia cuma kata dah Big Bang ni kata mas, uh, alam dan alam ni start daripada satu titik dan Al-Quran kata aku jadikan daripada sesuatu. Daripada tiada kepada ada Mestilah ada Daripada tiada kepada ada Jadi mestilah ada titik Tapi mungkin juga garisan Kenapa mm. you tak kata dia garisan? Boleh je dia meledak macam tu See. kan? Jadi tak nah, mudah jadi, lah untuk Tak mudah okay, ha. Untuk kata Big Bang ni selari ha. dengan ayat itu ini. Yang yang paling saya nampak lah Sebab saya memantau juga lah Yang bahagian theoretical fizik ni kan mm. Kebanyakan orang yang cuba buat PhD Dalam theoretical fizik dan uh, religion ni Terutama Islam Kristian malah pun mereka Mukilism lah I see. Dia jadi Mukilism Jadi satu tesis hmm. Menjadi satu tesis Untuk mengait, mengawinkan Ayat, ayat Al-Quran dengan, uh, dengan dengan, dengan sains ini Dapatan sains ah, ha, tu Jadi kerja dia itu Jadi okay, okay. Prof Syarif memang bantah lah Apa bantahan Prof dan Prof Syarif dan doktor sendiri Tentang uh, Kita boleh kata manhaj lah Ataupun Method orang Dia tengok dapatan sains Semasa sebab dia kata dalam Quran ialah adalah ayat-ayat ayat-ayat saintifik apa hmm. saja makna saintifik mm. itulah hmm. so kita carilah apa-apa penama dapatan sains yang fakta, fakta sains dan yang memang betul kena dengan Quran yeah. dia, so, so dia kahwin dia, dia masalah dia adalah sains ini dia bukan suatu kata-kata uh, Tuhan dia akan berubah okay. ketika mereka cakap itu sebenarnya kuantum naik string naik jadi hmm. hey, macam mana dia nak kata dengan yang dua ni <laughs> nak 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 fikir juga eh tapi yang ni berlawanan dengan yang ni jadi ya, ayat ya. Quran akan jadi berlawanan dan Tuhan itu bukan nilai wahyu kan nah, jadi yang berlaku sepatutnya adalah yang sepatutnya berlaku adalah kita apabila kita menerima kata-kata Tuhan itu aku jadikan tiad, daripada tiada kepada ada itu kita mesti menilai itu kembali dengan apa dia sains yang ada sekarang Hmm. Kita bukan kata Oh inilah dia sebenarnya yang dihasilkan oleh Hawking. Oh bukan oh, science letak atas. Ah bukan, jendoran. bukan dia macam oh ini nak hebat kita letak letak-letak gitu. Tak tahu Quran betul ke tak kena tengok sains. Ah, kita tengok dia bercanggah atau tidak. Contohnya, ini Tuhan menjadikan. Kenapa Hawking kata Tuhan tak ada? Nah, okay. Ah. Kenapa pula Hawking boleh buat satu interpretasi yang Tuhan ini tidak ada tetapi ada Big Bang. Yang ini kita kata Tuhan ada dan ada Big Bang. Kita kahwinkan Eh Sini tak ada Tuhan, situ ada Tuhan. Sebab ha, ada yang jawab mudah pada saya lah. Dia kata Tuhan Tuhan punya kerja suka hati dia lah. Itu, <laughs> ha. Dia Tuhan, kita manusia. Suka hati dia. Oh kalau macam tu senang je lah. Saya kata kamu lahir anak kamu, campak kat semak tu. Tu serigala atau kat lembu kambing jaga anak kamu. Nanti besar, dia masuk universiti, dia bagi kamu duit. Macam tu lah. <laughs> Kena usaha. Kena ada usaha. Kita tak boleh semenang-menangnya lah. Untuk menyamakan benda itu. Ha, jadi Prof. Syari memang that kritik lah. Ada dalam mm -hmm. ni pun dia sebut. Ha, dan dia bukan setakat uh, dia kritik kuantum. Dia juga kritik uh, kenisbian. Uh, tapi yang banyak prof. Syari kritik adalah... Uh, struktur alam. Again. Okay. Struktur alam. Contohnya yang yang tadi itulah. Bila ruang dan masa tidak ada awal dan tidak ada akhir. Ini dikritik oleh Al-Ghazali even seribu tahun lepas. Kan Al-Ghazali kata. Alam ini dikatakan tidak bermula dan tidak berakhir. Ini bertentangan dengan uh, falsafah Islam kan agak tadi. Kalam kosmologi. Kalam, kosmologi. Kalam. Ha. Hmm. Kan itu. Jadi seribu tahun ahli fizik masih bercakap tentang kritikan Al-Ghazali itu tapi kita ma makai saja Al-Ghazali punya pandangan tu kita tidak terima lah kita buat tak kisah saja ha, jadi itu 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 isu banyak lagi lah ada yang kata uh, alam ni mantap mantap. Mantap maksudnya dia dah ada. Begitulah. Oh okey. Ah uh, dia dah dijadikan Tuhan dan hmm. dia tak akan lah. berastetik, tidak static. berubah lagi. Jadi adakah ini ada dalam Al-Quran? Dalam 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 fizik moden ada. Alam ini mantap. Hmm. Ma. Tapi berbanding antara Big Bang lawan dengan static hmm. universe, Big Bang ni nampak lebih agamalah hmm. kita boleh kata. Uh, itu yang orang agama Big Bang pun datang daripada padri Kristian betul George Sumatera bukan uh, uh, dia punya semangat dia mungkin datang dari situ lah semangat dia uh, uh -huh. tapi saya rasa dari segi matematik dia mungkin daripada Newton sendiri uh, matematik dia implikasi falsafah daripada matematik itu tapi uh, yalah dia, dia dia, dia dia sebenarnya macam inilah mudahnya kan sebenarnya sains ini adalah uh, satu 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 step bawah daripada metafizik. Okey. Okey. Itu semua ahli ahli sains yang hebat-hebat dalam semua tamadun macam Aristotle, Plato, Ibn Sina, Al-Ghazali apa semua, dia ni adalah seorang ahli metafizik dan juga seorang ahli sains. Hmm. Masalah moden adalah dia dia potong dia oh, cerai. Ah, dia ceraikan metafizik tu. Ni put uh, logical positivist lah. Okay. Dia, dia, ceraikan metafizik tu. Dia ceraikan sains itu. Lepas tu dia letakkan logik sebagai landasan sains itu. Hmm. Jadi sekarang ini yang bertentangan. Kalau kita lihat kembali benda itu, hmm. kita akan nampak bahawa sebenarnya yang ini datang daripada sini. Jadi, ha, ini ini yang kita perlu lakukan lah. Jadi dari situ ke yang datangnya usaha apa nama sains Islam dekat dekat situ ke? Islamization of knowledge. Hmm. Jadi datang daripada konsep inilah. Hmm. Cuma, dia jadi bukil apa semua ni bersebabkan tadi itulah. Hmm. Nak mudah cepat. Jadi, macam mana sebenarnya bentuk sains Islam tu ke? Ini panjang sangat. <laughs> besar sangat soalan nah, dia. Sains sain Islam. Hmm. Kalau ni, saya bukan sebut sains Islam lah. Saya akan sebut Islamization of knowledge atau okay. pengislaman ilmu. Hmm. Pengislaman ilmu ni sebenarnya adalah telah dilakukan pada zaman Al-Kindi lagi. Tapi, hmm pengislaman ilmu pada zaman Al-Kindi, Al-Farabi, Al-Ghazali, Ibn Sina apa semua ni, mereka menyaring sains, falsafah, mantik daripada tamadun Greek, tamadun Latin, tamadun India, tamadun Cina ke dalam falsafah ilmu Islam. Okay. Tak semestinya betul. Mm -hmm. Tapi banyaknya betul sebab dia memberi landasan. Okay. Okay? Di antara hasil yang paling besar adalah uh, inductive knowledge, empirical. Macam Ibu Al-Haytham Al membatah uh -huh. uh, optik uh -huh. dia kan. Uh, di, itu, itu sebenarnya di, di, disarankan oleh Al-Quran. Atau uh -huh. Al-Khwarizmi uh, Al menghasilkan algebra. Uh -huh. Itu sebenarnya adalah teori tentang matematik keadilan. Uh -huh. Kamu mesti berlaku adil. Jadi, tapi kemudian di zaman kita ini, pengislaman ilmu tidak sepatutnya merujuk balik semula kepada yang, yang lama itu. Sebab mereka react kepada Greek dengan Latin kita, kena kita react apa -apa. kepada Eropah. Hmm. Jadi kita kena faham contohnya teori bahasa Wittgenstein. Hmm. Kemudian kita tengok teori bahasa uh, apa ni Basrah, teori hmm. bahasa Arab Basrah, uh, Kufah dengan Basrah tak salah saya dua school of uh, linguistic uh, hmm. Arab. Hmm. Kita lihat di mana sebenarnya teori bahasa Derrida, Wittgenstein atau Chomsky apa semua ni? inline dengan yang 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 dikembangkan oleh Islam ini. Itu kita akan pick. Takkan kita nak menggagalkan katakan mata kita nampak benda itu putih. Oh kita hmm. tak boleh. Ini Islam kata ni belum tentu dia putih ni. Tak hmm. boleh. Ha, kita mesti believe kepada empiric empirik empirik sehingga dia mengelirukan kita. Kalau kita believe pada dia dan dia tidak mengelirukan kita, dia okey. Tapi Al-Ghazali kata dia akan mengelirukan pada aspek-aspek tertentu. Betul? Hmm. Malah akal kita pun akan mengelirukan kita pada aspek-aspek tertentu. Tapi sehingga dia tidak mengelirukan kita, kita tiap tak setuju. Dua tambah tiga sama dengan lima. Takkan kita nak keliru kan? Tapi uh -huh. infinity tambah infinity tak sama dengan dua infinity. Uh -huh. Ah, dekat that's sini that's kita that's kena. That. Ah, dekat sini kita kena. Dia ada dia ada nilai fasafah dia. Uh -huh. So saya rasa pengislaman ilmu hanya merujuk kepada cara kita sepatutnya menyaring ilmu Barat supaya sesuai dengan falsafah ilmu Islam. That's the idea. Jadi perlunya ada perbahasan kalam yang baru lah. Ya, kan kalam jandung. yang baru. Ya, uh -huh. betul. betul, hmm, betul. Okay. Memang Kal betul. Kalam 3.0 something. Ya, nah, <laughs> tak kisah <yesalah. laughs> okay, maksudnya uh, untuk beri respon balas lah kepada maksudnya perkembangan Barat. ilmu. Ya, memang itu masa. pun disebut. Hmm. Kalau you baca balik semula, pengislaman ilmu ilmu kongres yang pertama yang datuk seri anwar pun hadir al-atas pun hadir Syed Hussein nas hadir hmm. uh, apa lagi orang-orang besar masa itu pun hadir tahun 1978 di Mekah. Dia akan dapat bahawa uh, inilah dia yang dimaksudkan iaitu penyaringan ilmu ke dalam atau ditundukkan diselarikan dengan falsafah ilmu Islam. Hmm. Itu yang patutnya berlaku tapi benda ini tidak berlaku dan dia jadi macam Pukilism um, Atau Macam-macam lagi lain lah Itu lain sudah Bila kita sebut sains Islam hmm. Dia nampak Remeh malah yang <laughs> nyamukan. Ha. <laughs> And dia macam apa nama nampak tengok bentuk awan, bentuk ah, macam ah, kalimah, itu dah, kalimah, kalimah itu something hmm. macam yeah. wow, saintis mengkaji punya ada bentuk ini dah dalam kat mikroskop kita tengok macam <laughs> so, ini hmm, bukan inilah dan hmm. dan mungkin saya apa nama kita dan, uh, ada juga lah orang yang buat kajian tentang bahasa ni dan bila dikorekkan zanah Islam contohnya orang jumpa uh, teori bahasa Wittgenstein -Witt tu yang tak cilap saya tak tahu kajian terbaru ke tak tapi orang orang cakap lah dia lebih kurang sama hmm. macam Ibn Taymiyah maksudnya ada, ada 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 ni lah ada rujukan yeah. uh, klasik orang Islam yang dah yang dah bincang dah yeah. yang, yang dah bincang dan cuma nak dikorek balik lah dan mungkin tu bawa kita kepada uh, apa nama subtopik terakhir lah dan saya tengok lah apa nama apa nama usaha oleh Prof Syahri dan juga oleh doktor sendiri um, yang boleh kata latar belakang fizik, latar belakang matematik tapi banyak uh, korek sejarah-sejarah khazanah tamadun Islam. Kadang lebih daripada ahli sejarah, ahli-ahli sejarah juga. Uh, kenapa macam tu? Maksudnya apa apa motivasinya okay. bila apa yang kita expect untuk dapat benefitnya bila kita korek semula okay. maksudnya tamadun-tamadun Melayu yang dulu. Uh, isunya simple saja. Yang pertama, uh, ilmu yang kita ada sekarang sama ada sains sosial atau sains tabii malah teknologi, dia tidak sesuai dengan tamadun kita sama ada Islam dan Melayu. Dia tidak sesuai. Sebab apa? Hmm. Ilmu ini dikembangkan daripada prinsip-prinsip uh, falsafah ilmu yang asing kepada kita. Hmm. Okay. Di awal tamadun Melayu pun, ilmu yang dikembangkan adalah Hindu dan Buddha. Memang lain daripada kita. Okay. Kemudian Islam datang, disesuaikan dengan kita. Tapi masih banyak yang bercanggah. Sekarang Barat datang, memang negatif kepada kita. Jadi, kalau kita kembali menilai satu-satu ilmu, ambillah katakan fizik. Kita tengok daripada awal. Fizik itu berkembang, ambillah Newton pun apa. Kita akan dapati sebenarnya... Proses menghasilkan ilmu ini... ...dia datang daripada satu sumber yang metafizik. Okey. Okay? Kalau Newton dia cuba... Me me ...mentafsirkan ayat Genesis dalam kitab Injil itu sebenarnya. Genesis itu. Newton banyak kali bersyarah... ...dekat gereja bahawa intention dia adalah untuk menunjukkan bahawa alam ini dijadikan oleh Tuhan dalam masa 6 hari dan pada hari ketujuh dia rehat. Nah. Ha, itu. In ha. Newton dia sebenarnya kita anggap dia macam sekular tapi sebenarnya dia sangat, dia sangat sangat agama <laughs> antara dia punya proudest achievement dia adalah dia tak kahwin. Uh -huh. dia, dia dia mati anak dara apa dia mati uh, teruna. teruna. Uh, dan 70, dia banyak dia, dia dia banyak juga buat macam astrologi dan dia, dia ayat, antara uh. ajaran sesat terbesar Newton dalam agama Kristian adalah dia Anggap bahawa Jesus tu bukan anak Tuhan yeah. So, yeah. Tapi dia tak cerita benda ni dekat yeah. so, Dekat gereja Bertentangan dengan gereja so, ada yeah. dia kena bunuh mm -hmm. tapi Orang dah start korek-korek lah yeah. balik Maksudnya dia sangat-sangat beragama lah Sangat beragama Cuma uh, Dia ni je dia Dia resis sikit kepada orang Islam Dan dia tak masuk Islam yeah. lah yeah. Jadi kalau kita mengkaji uh, history atau Sejarah dan falsafah Satu-satu ilmu berkembang ni Kita akan dapati sebenarnya pada peringkat awal dia itu dia melekat kepada kebudayaan. Mm -hmm. Melekat kepada budaya itu. Dia bukan orang kata bebaslah kat Cina boleh hasilkan kalkulus, kat Jepun boleh, kat India boleh, kat Australia boleh, kat kat, mm -hmm. kat Jawa boleh, tak boleh. Dia bukan macam tu. Dia bukan macam tu. Okey. Jawa juga, bangsa Jawa juga di tanah Jawa itu berfikir tentang nombor ni, matematik dan lain-lain. Tapi mm -hmm. yang dihasilkan lain. Dia tak hasilkan teori nombor. Tapi di Jerman, mereka juga berhasil tentang mengkaji nombor. Tapi mereka hasilkan teori nombor itu. Hmm. Jerman yang hasilkan teori nombor itu. Begitu juga di Greek. Dan di Arab apa semua. Dia dia Mereka memang memikirkan perkara yang asas-asas dalam kehidupan. Contohnya, berbahasa. Mengira. Berjual beli. Berkomunikasi. Memang... Ini benda-benda yang di, di, biasa difikirkan. Membina, membina rumah, membina bangunan. Tapi Disebabkan datang dari kebudayaan yang berlainan, semua hasil ini berlainan. Mm -hmm. Orang juga duduk di rumah, tapi di di di, uh, di apa di kutub utara orang tak duduk di rumah papan, <laughs> orang duduk dalam iglu, mm -hmm. kan sejuk tetapi dalam panas. Kita kena fikirlah macam mana. Tapi jadi kalau kita kembali kepada sejarah dan falsafah ilmu itu berkembang, kita akan dapati masuk akal kalau kita buat untuk tamadun Islam dan tamadun Melayu masuk akal. Hmm. Okay. Kita dikatakan tamadun Melayu ni boleh berlayar. 300 tahun yang lepas, tidak ada kapal di dunia ini yang berlayar jauh. Dan dia bukan kapal Melayu. 400-300 tahun yang lepas. Masa, masa orientalis datang tempat kita tu dia saya cakap dekat Eropah, kat Manis. Kau nak pergi alam Melayu? Kau pandai bahasa Melayu? Tak pandai. Kau bodoh je kat situ nanti. <laughs> ha, dia, dia cakap di dalam manuskrip tujuh belas lebih. Dia kata hmm. kau bodoh je nanti. Valentine. Yeah, dia sebut. Maksudnya ketika kamu nak pergi ke alam Melayu. Kamu nak berkomunikasi dengan orang Melayu. Membeli barang. Berjual beli. Apa semua nak buat surat. Kamu mesti tahu bahasa Melayu. Atau letakkan seorang yang pandai berbahasa Melayu. Di dalam kapal kamu. Dan kamu baru boleh komunikasi dengan yang cerita apa. Panglima Hitam apa semua Benar. tu. Dia interpreter. Hmm. Interpreter. Ha, jadi... Bila mereka boleh menghasilkan ini dari kebudayaan, kenapa kita tidak boleh fikir bahawa teori-teori yang hebat-hebat ini pun sebenarnya ada je dalam tamadun kita? Hmm. Mungkin kita ada boleh sahaja. hasilkan dengan nilai orang Melayu tu. Ini sains yang lain, matematik yang lain. Dan soalan terakhir kepada Dr. Uh, sekarang ni makin ramai anak muda sebenarnya yang tak nak ambil kita kata STEM lah Science, Technology, Engineering, Matematik dia punya graf dia menurun cantik ah, dia cantik, Woo. graf linear tapi terbalik <laughs> linear terbalik, terbalik kita nak macam ni dia jadi macam wow terbaiknya um, dan ini juga satu kebimbangan lah oleh saya sendiri sebagai content creator sains um, mungkin menurut doktor sendirilah apa apa yang kita kena buat ada maksudnya pertama sekali ada yang tanya kenapa nak kenapa lah nak nak apa nama nak naikkan nak apa lah nak suruh budak-budak ambil sains matematik apa apa pedah yang kita dapat apa nama dia, dia, di orang kata dia tak nampak pedah hmm. dia kata tak kisah ada tak kisah kalau gerah menurun pun jadi yeah. apa kes, kenapa kita kena kisah dan apa kesan kalau Da, da, kita biarkan graf da, tu. Dari segi uh, pembangunan negara lah. Dari segi pembangunan negara. Kalau graf kini semakin menurun, maksudnya dalam masa 5 tahun, 10 tahun lagi, uh, perkembangan sains dan teknologi di negara kita, kita terpaksa import orang. Mm -hmm. Macam Singapura, macam Amerika Syarikat, macam negara-negara yang yang rakyat dia tak nak belajar lagi. Tapi mereka ada idea macam mana nak Uh, import orang lain dan gunakan dalam negara mereka lah. uh, Yang yang banyak menghasilkan orang ni ada India katakan atau China kan. Saya, hmm. saya juga dulu latih untuk matematik uh, olimpiad uh, lama juga mungkin dalam 10 tahun dululah. Tahun hmm, Suhaimi tu adalah yang saya bawa. Kan kamu ada dia ada dalam pandai punya awak uh, kan. Oh, saya <laughs> saya dekat belakang tu. <laughs> Uh, suami adalah uh, pelajar Malaysia yang uh, oh. dapat pingat gangsa. Oh, masa saya judul latih dia. Eh? Saya judul latih dia. Oh, Dan seorang lagi adalah Ong Sheng Jin, Dr Ong Sheng Jin. Yang hmm. sekarang dia dia saya rasa dia ada di Malaysia ni. Dia dengan suami dapat dua pingat gangsa yang pertama untuk negara dalam matematik. Hmm. Jadi kalau kita berada di tahap uh, matematik yang level sekolah tetapi berada pada tahap yang tinggi dekat situ di mana kita perlu menjawab Uh, enam soalan dalam masa uh, sembilan jam selama dua hari yang yang dilakukan oleh semua pelajar lebih kurang lima puluh enam puluh buah negara di dunia lah uh, kita akan mendapati bahawa saya, saya juga ditanya sebagai timbalan pasukan uh, ada banyak tim contohnya mereka syarikat sentiasa bertanya kepada saya why eh? dia kata uh, you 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 an Singapore dia kata, you are ex British But Singapore now is a ranking 7 in the world. You mm -hmm. are 60. <laughs> Why? <laughs> saya kata, oh, because we don't have enough student. Atau kita kata, oh, Singapore took our student. Memang betul pun. Tentulah jawapan saya. Tapi, mm -hmm. the, the problem bukan yang itu. Itu saya nak lari saja daripada mm -hmm. uh, menjawab Mak Saleh ni. Uh, cuma, uh, sekarang saya bawa uh, tim Malaysia untuk Fasafah. Persoalan masih sama. Uh, kenapa Malaysia tak ajar fasafah pada peringkat sekolah persoalan masih sama, uh -huh. kan walaupun UNESCO beritahu pada kami bahawa fasafah ni lebih hebat daripada matematik. Isu yang paling besar adalah matematik dan fizik. Okay. Tahun okay, lepas yeah. ingat yang kecoh uh, Menteri. Uh, matematik gagal 52%. Uh, Admat gagal yep. 62 atau 63%. Mm -hmm. E dan F lah gagal. Uh, dan A, B, C, D tu sebenarnya yang dekat C, D tu yang tinggi. Yang A dengan B tu slim <laughs> kan. Tapi nak sebut sekali lah. Ya? Nak nyelamatkan diri Jadi fundamental adalah pengajaran. Mm. kita cantik. Lebih cantik daripada UK pun. Silibus kita. Lebih cantik daripada Kanada. Tapi... Kita mengajar adalah bagi formula dekat papan putih suruh budak jawab 10 soalan pertama nanti dah siap hantar kat saya dia tak ajar contohnya kenapa formula ini hmm. uh, sedemikian hmm. dia tak ajar penghayatan tak ada ha. so, maksudnya exam oriented juga exam oriented hmm. yang memasukkan gambar-gambar Aristotle Al-Khwarizmi apa semua adalah tim kami dulu tahun 90-an ha, ha. kami bising ha. mengatakan bahawa Salah satu daripada cara mengajar matematik dan sains ini agak lebih menarik adalah uh, kita mesti meletakkan sejarahnya. Ha, itu yang kemudian pembuat uh, buku teks dia letak gambar tu. Hmm. Wah, oh, aljabar, aljabar gambar, algoritmi. Hmm. Tapi pelajar hmm. kalau hmm. sekarang hmm. kita ada kuliah falsafah, Bila kita sebut tu. Oh ya ke? Pelajar, oh ya, yeah. eh, patutlah ada gambar Al-Khwarizmi Tapi actually hmm. bukan itu. Dalam pengajaran tu, you mesti datangkan minat kepada pelajar. Kan? Contohnya, adakah menatangkan minat kepada pelajar kalau dalam silibus kejuruteraan universiti, kita masukkan macam mana kapal Melayu dibina? Adakah datang minat kepada pelajar? Di samping hanya... Itu agak berminat lah. Student agak minat. Ah, Tentang. dia, dia akan... Hmm. Go back kepada culture dia. dia, dia ya, ke? Macam, macam, macam tu, dia. student Aja. agak minat yang nombor tu kan dia you kata you interview pro dan cerita pasal nombor hmm. eh iya ke orang Melayu dah ada nombor kurun kelima ah, ah. saya pun terkejut <laughs> ah, itu ah. memang dalam batu busurat kita kita sudah mengira uh, menggunakan ratus puluh ribu juta ini kurun hmm. yang ketiga kurun keempat hmm. bagaimana benda itu terjadi sedangkan di seluruh dunia tidak memiliki sistem yang macam tu itu yang perlu diselesaikan oleh sajana tapi kalau kita hanya sibuk tentang apa ni cerita-cerita daripada Eropah apa semua ni kita tidak akan mendatangkan apa-apa ini kan jadi 10% nanti. Uh -huh. <laughs> tidak minat. Jadi pengajaran dan pembelajaran itu mesti uh, lebih agresif mendatangkan minat kepada pelajar uh -huh. dan baru saja dia akan dan uh, baru dia saya pun anak saya yang dekat IB itu tengah belajar computer science uh -huh. susah nak datang minat. Sebab benda tu kan jam. Ya yeah, betul. Ah ha, dia jam. Dia ada belajar math, fizik, kimia, biologi. Tiba-tiba computer science dia sahabat pertama hmm. dengan loop 2 tahun uh, IB. Tak belajar computer science pun. Tiba-tiba hmm. belajar computer science dan dia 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 kagetlah. Kan? Tak menariknya tiba-tiba datang kepada kita. Ha hmm. dia lebih menarik kalau dia ditunjukkan macam mana sebenarnya Lain dia gaji datang gaji besar tu kalau kerja. Gaji. Oh, <laughs> gaji besar. So kena dia, dia suruh restyle. Nak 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 gaji besar hmm. buat buat-buat bidang ni. Okey jadi idea itulah apa nak mungkin terakhir sekali inspirasi saya sendirilah secara peribadinya adalah uh, sebenarnya apa yang kita masyarakat kita sangat-sangat kurang kita sangat-sangat kurang ikon, Science ya, sangat sangat ya. kurang hmm. hero lah, hero. Hmm. hero hero yang Bincang tentang uh, Sains matematik Ini semua ni pada kadar patahapan Yang paling tinggi Jadi well. uh, bila hero kita semua Adalah Mahmat Saleh Konten mm -hmm. tengok Nak tengok bincang Topik ni memang Youtubenya Mahmat Saleh uh, Sekarang dah banyak India dah uh, Tapi itulah Jadi Masyarakat ada Tanggungjawab jugalah Untuk yeah, yeah, Ketengahkan mm. Apa nama Tokoh-tokoh kita intellect Intellectual kita dan maksudnya Kitalah sebenarnya Yang kena naikkan uh, Dan Takkan kita nak harap Orang lain kan Jangan mm, yeah. harap yeah. orang lain Kita mm. yang kena buat Yang sudah yeah. buat <laughs> mm, apa, Manuskrip tu Semua tu Kitalah yang kena kaji mm. kan? Janganlah mm. biar berhabuk Dekat Library Dekat Paris sebelah mana Macam tu kot yeah. Yeah, Jadi um, rasanya itulah Sebanyak penerokaan terima kita terima kasih. Tentang macam-macam Kita bincang <laughs> Pagi ni doktor ha? Bincang tentang uh, Profesor um, Ikon Apa nama Ikon falsafah sains kita Profesor Syahrir yang uh, memberikan banyak sangat komentar bantahan kepada idea-idea fundamental dalam dalam fizik oleh Einstein dan sebagainya. Dia bincangkan juga tentang the way forward lah. The way forward apa selepas ini. Macam mana kita nak kembangkan lagi uh, maksudnya kadaran sains dalam masyarakat kita. Dan harapnya siapa-siapa yang dengar sampai habis ni dah jatlah korang dengar sampai habis uh, topik gini kan. -hmm. -mm. Uh, kalau anda menyokong saluran ajar dan inginkan lebih banyak insyaAllah Apa nama konten-konten Ya macam ni kalau kita berbentuk pendidikan Sudilah untuk memberikan sokongan kepada kami insyaAllah Jadi kita jumpa lagi insyaAllah mungkin dalam sesi yang seterusnya uh, Kita jemput lagi banyak lah Lagi banyak tokoh-tokoh pemikir kita uh, InsyaAllah Assalamualaikum